السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله، عزني الله وإياكم. InsyaAllah Ta'ala kita akan sambung pelajaran kita mengerti Al-Quran secara harfiah. Silakan buka buku Asas Memahami Kalimat-Kalimat Asas, muka surat yang ke-25 kan? Betul tak? 25 ya? 27. Tak? 6. Nah. Baik. Pada minggu lepas kita sudah mempelajari perkataan-perkataan yang sering diulang-ulang dalam Al-Quran, iaitu perkataan Nabiyun, Nabiyina, Nabiyuna, Anbiya. Ya, Nabiyun artinya Nabi, Nabiyin, Nabiyuna, Anbiya ini adalah bentuk jamak. Makna dia adalah para Nabi. Qalbun, Qulubun. Qalbun, Qulubun merupakan kalimat yang juga sering diulangi dalam Al-Quran. Qalbun artinya itu hati, qulubun artinya hati-hati. Bentuk jamak kepada qalbun adalah qulubun. Kemudiannya lagi sabilun, subulun. Sabilun adalah jalan, subulun jalan-jalan. Sabilun bentuk mufrad, bentuk jamaknya adalah subulun. Ini juga sering disebutkan secara berulang dalam Al-Quran. Baik, sekarang kita pergi kepada muka surat yang ke-27, iaitu abaun. Perkataan abaun ini banyak diulang dalam Al-Quran. Kalimat ini mesti kita ingat ya, abaun. Abaun makna dia adalah bapa-bapa. Bentuk mufrad dia adalah abun. Abun ini bentuk mufrad dia. Bentuk tunggal dia singular adalah abun. Abun seorang ayah ataupun bapa. Ya. Kemudian apabila dibentuk ke dalam jamak maka menjadi aba'u. Hamzah dia panjang. Ba dia adalah panjang. Aba'u. Ada tambahan alif dan hamzah. Alif yang pertama yang terdapat dalam hamzah adalah a, tanda panjang. Ba'u. Makna dia adalah bapa-bapa. Ini jamak ya. Sering perkataan abaun ini diulangi dalam Al-Quran. Contohnya dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-5. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ud'uuhum li'abaihim huwa aqsatu 'indallah. فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم. Kata yang pertama, ud'uuhum li'abaihim. Ud'u adalah fi'il amar yang bermakna menyuruh. Maksud dia ud'u, panggillah mereka. Disebut fi'il amar daripada fi'il madhi da'a yad'u. Da'a dia telah memanggil, yad'u dia akan memanggil.
Da'a yad'u. Ud'u. Panggillah. Ini yang fi'il amar menunjukkan orang ramai. Bentuk mufrad dia ud'u. Panggillah. Untuk jamak ud'u ditambah waw. Untuk menunjukkan orang ramai. Ud'uhum, panggillah mereka. Mereka. Ini merupakan isim dhamir, kata ganti yang menunjukkan orang ramai. Yang dimaksud di sini adalah anak-anak angkat. Ud'uhum, panggillah mereka, anak-anak angkat itu. Anak-anak angkat, bukan anak kandung. Anak orang lain dijadikan sebagai anak sendiri yang disebut dengan anak-anak angkat. Ya, li'abaihim, dengan memakai nama bapa-bapa mereka. Tengok nih, ini fokus kita. Abaihim. Abai. Li, ya, li untuk ataupun dengan. Abai dalam kurungan memakai nama bapa-bapa mereka. Ini fokus kita nih. Perkataan aba di sini makna dia adalah bapa-bapa mereka. Jamak kepada perkataan abun. Huwa aqsatu indallah, itulah yang lebih adil pada sisi Allah. Huwa, itulah, maksudnya panggilan dengan menggunakan bapa-bapa mereka. Itu lebih adil. Aqsatu, lebih adil. Sama aqsatu ini dengan a'dalu, lebih adil. Ya. Indallahi, di sisi Allah. Indallahi, di sisi Allah. Jadi di sini perkataan aba makna dia adalah bapa-bapa. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Dahulu, ya. Dahulu masyarakat jahiliyah, ya, apabila mereka mengambil anak orang lain dijadikan sebagai anak angkat, maka mereka menisbatkan anak itu kepada dirinya. Termasuk juga baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum hukum ini dimansukh. Dahulu baginda Nabi ketika menjadikan Zaid bin Harisah, kalau tak silap, Zaid, ya, Zaid ini dia nama anak kepada Harisah. Lalu diambil ataupun dijadikan anak angkat oleh baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan dinasabkan pada dirinya, Zaid bin Muhammad. Zaid bin Muhammad. Padahal Zaid ini dia bukan anak kandung baginda Nabi, dia anak orang lain. Sebab kenapa baginda menasabkan kepada dirinya? Karena ini adalah kebiasaan orang Arab dahulu apabila mereka mengambil ataupun menjadikan sebagai anak angkat, dinasabkan kepada dirinya, kepada yang mengambil. Begitu juga dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu turunlah ayat ini untuk menghapus hukum demikian. Kata Allah, ud'ukum li'abaihim huwa aqsatu 'indallah. Panggillah anak-anak angkat itu dengan memakai nama-nama bapa mereka. Itu yang lebih adil, yang lebih baik menurut Allah Subhanahu wa taala. Dalam tafsir At-Tabari kalau tak silap, ayat ini ditunjukkan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang bermaksud, wahai Muhammad, kembalikanlah nasab Zaid itu kepada nasab ayahnya, yaitu kepada Harisah. Jangan nasabkan kepada kamu sendiri. Fa illam taf'alu aba'ahum, kita terjumpa lagi dengan perkataan aba'ahum. Fa in, kita sudah belajar tentang in yang bermakna jika. Fa illam, jika tidak, lam adalah huruf jazm. Setiap huruf jazm dia mesti masuk kepada fi'il mudhari. Ta'lamu ni dia adalah fi'il mudhari. Asal dia ta'lamuna. Fi'il mudhari yang dipertemukan dengan waw dan nun. Ataupun boleh disebut af'alul khamsati. Fi'il-fi'il yang ada 5 bentuk. Fa'illam ta'lamu, jika kamu tidak mengetahui ataupun tidak mengenali
aba'ahum. Bapa-bapa mereka. Ni tengok nih. Kita jumpa lagi dengan perkataan aba'ahum. Bapa-bapa mereka. Perkataan aba'a di sini dimudhafkan kepada isim dhamir hum. Hum, bapa-bapa mereka yang dimaksud adalah anak angkat. Fa ikhwanukum fiddin, maka panggillah mereka sebagai saudara-saudaramu. Fa ikhwanukum. Ini terjemahan secara maknawi. Kalau kita terjemahkan secara harfiah ini tidak cukup. Mungkin orang yang menggunakan terjemahan secara harfiah dia akan menterjemahkan seperti ini. Fa ikhwanukum, maka saudara-saudara kamu. Okelah. Yang menterjemahkan secara harfiah. Cuman kita lebih baiknya kalau ingin menterjemahkan sesuatu yang agak sulit untuk kita mengerti, maka kita terus merujuk kepada tafsir dia. Ini yang disebut dengan terjemahan secara maknawi. Fa ikhwanukum, maka panggillah mereka sebagai saudara-saudara kamu. Ikhwanun jamak kepada akhun, ikhwanun. Fiddini, seagama, wa mawalikum, dan maulamu. Jadi kalau mereka itu tidak dikenali, bapak mereka tidak diketahui, maka mereka itu dipanggil dengan saudara, akhi, saudara, ya saudara. Tapi bukan dinasabkan kepada dirinya. Jadi yang pertama perkataan abaun. Perkataan ini sering diulang dalam Al-Quranul Karim. Oke. Ada contoh tak selain selain ayat ini? Perkataan abaun ataupun abun. Silakan. Siapa yang nak bagi contoh? Kalau dapat contoh perkataan abaun dalam Al-Quran, silakan diperlihatkan. Dalam ayat mana, ayat berapa, surah apa? Bal nattabi'u ma alfayna alaihi aba'ana. Alaihi aba'ana. Dalam surah apa tu ya? Dalam surah, udah lupa dah. Ali Imran ke Al-Baqarah. Ini kalau sudah lama tidak mau rojak ni lupa ni. Apa lagi ya? Tak ada? Ada yang dapat tak? Abaun. Ni tengok. Dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-24. Ayat yang ke-24. Saya potong ayatnya ya. Walau sya'allahu la'anzala malaikatan ma sami'na bihadza fi abaina al-awwalin. Yang bermaksud, dan seandainya Allah mahu, tentu dia mengutuskan malaikat. Belum pernah kami dengar seruan seperti ini pada masa nenek moyang kami dahulu. Tengok ni. Fi abainal awwalin. Abaina di sini ya. Antum boleh tengok tu perkataan abai ini merupakan jamak kepada abun. Yang kita pelajari ni perkataan abun. Cuma di sini terjemahan secara harfiahnya yang paling sesuai adalah nenek moyang. Nenek moyang. Jadi itu boleh ditambah dalam buku ni. Dikasih catatan di bawah tu. Abau juga bermakna nenek-nenek moyang. Pendahulu-pendahulu. Itu juga disebut abaun. Nenek moyang. Mana lagi? Al-Baqarah. Al-Baqarah. Ayat 170. 170. Okey, tafadhali iqra'i. Tafadhali iqra'i. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا Yes. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Oke, ini apa ayat yang dibacakan anak tadi tuh? Aduh, ternyata terdapat dalam surah Al-Baqarah ya. Ayat yang ke-170. La haula wala quwwata illa billah. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, dan apabila dikatakan kepada mereka, ittabi'u ma anzalallah, ikutilah apa yang telah diturunkan oleh Allah. Qalu, mereka menjawab, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Tidak, kami hanya mengikuti apa yang kami peroleh daripada nenek moyang kami. Nah, nenek moyang kami. Ini tidak diterjemahkan bapa-bapa kami, tetapi nenek moyang kami. Ya. Nampaknya ini lebih banyak perkataan abau yang diterjemahkan dengan perkataan nenek moyang, bukan bapa-bapa. Nah. بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Nenek moyang mereka tidak mengetahui apa-apa dan tidak dapat dan tidak mendapat petunjuk. Jadi itu ditambah nota ya. Tambah nota di bawah tuh. Abaun bermakna juga bermakna nenek moyang. Oke, ada contoh lain tak? Tak ada. Oke, kita sambung. Surah Yusuf. Hah? Surah Yusuf. Surah Yusuf. Surah Yusuf. Oke, silakan. Ayat yang berapa, Cik? Ayat 11. Surah Yusuf ayat yang ke-12. Tafadhal iqra. 11. Oke, iqra. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. Alright, oke. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf. Ayat yang 11 ya. Itu silakan bagi tanda ataupun catat dalam buku tu ayat yang ke-11 surah Yusuf. Mereka berkata, wahai ayah kami, malaka la ta'manuna, mengapa engkau tidak mempercayai kami ala Yusuf, terhadap Yusuf, wa inna lahu lanasihun, padahal sesungguhnya kami semua menginginkan kebaikan baginya. Oke, coba perhatikan tuh ya. Qalu ya abana. Wait dulu ya. Ya abana nih dia bentuk mufrad ya, bentuk mufrad. Saya jelaskan ya. Perkataan qalu ya abana. Mereka berkata wahai ayah kami. Yes. Ya abana. Ini dalam bentuk mufrad ya, dalam bentuk mufrad. Bukan dalam bentuk jamak. Ya abana. Panjang tak? Yes, ya abana. Nah, nih abana nih dia bentuk mufrad. Ya, bentuk mufrad kedudukan dia menjadi munada. Munada mudhaf. Ya wahai, menjadi munada yang diseru ya. Abana, ayah kami ataupun bapa kami. Aba di sini ya. Aba di sini tanda nasab dia dengan alif karena ianya disebut isim asmaul khamsati. Asmaul khamsati. Jadi aba nih dia bentuk mufrad. Sama dengan abun nih. Abun ataupun aba. Nah, untuk aba'a dia adalah jamak. Nah, jadi dalam contoh surah Yusuf nih ayat yang ke-10 nih dalam bentuk mufrad. Ya abana. Dia bukan ya abana, bukan ya abana. Oke, nah ini berkaitan. Berarti abana nih dia bentuk mufrad. Alright, syukran jazilah, barakallahu fiik. Nah, biar kita tahulah. Oke. Kita sambung. Malun amwalun. Nah, ini kesukaan manusia.
Kesukaan kita malun dan amwalun. Yang paling kita sukai adalah amwalun, bukan malun. Malun ini harta, amwalun harta-harta benda. Ya. Perkataan malun ataupun amwalu ini sering disebutkan secara berulang dalam Al-Quran. Malun ni makna dia harta. Malun makna dia adalah harta. Bentuk mufrad. Singular. Sedangkan amwalu ni bentuk jamak dia. Ini yang disebut dengan jamak taksir. Sama dengan abun dan abaun tadi. Disebut jamak taksir. Iaitu jamak yang tidak beraturan. Tidak ada aturan khusus untuk membuat jamak taksir. Amwalun. Amwalun makna dia harta benda. Malun harta. Ataupun harta benda. Cuman biasanya yang bermakna harta benda ni tidak adalah amwalun. Sebab dia adalah jamak. Contoh dia dalam surah Al-An'am. Ingat ya. Jadi malun itu artinya harta. Ini tidak hanya tertuju kepada uang. Tetapi semua yang berbentuk harta itu disebut malun ataupun amwalun. Contoh dia dalam surah Al-An'am ayat yang ke-152. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa la taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddah. Wa la taqrabu. La di sini disebut la nahi. La yang bermakna mencegah, melarang. Jangan. Ya. Wala dan janganlah. Taqrabu kamu mendekati. Qaraba yaqrabu. Mendekati. Ini merupakan fi'il mudhari asal dia taqrabuna. Asal dia taqrabuna. Ada huruf nun di belakang tu ya. Taqrabuna. Kamu semua mendekati. Apabila dimasuki oleh la nahi, maka nun ini dihilangkan. Menjadi la taqrabu. Jangan coba-coba kalian itu mendekati malal yatimi. Harta anak yatim. Mala nih, fokus kita. Malal yatimi, harta anak yatim. Perkataan mala di sini dimudhafkan kepada perkataan al-yatim. Asal dia malun. Al-yatimi asal dia al-yatimu. Malun. Ya. Kemudian al-yatimu. Kan. Ini dua kata isim yang berasingan. Asal dia. Malun harta. Al-yatimu yatim. Apabila digabungkan, dimudhafkan, ataupun digabungkan, maka dua kata isim ini menjadi malal yatimi. Asal dia malun kan? Kan? Malun. Ada tanwin ini, dua baris. Jadi apabila digabungkan perkataan mal kepada al-yatimi, tanwin ini dibuang satu. Harkat ini dibuang satu. Menjadi malul yatimi. Yang kemudian menjadi malal yatimi, harta anak yatim. Illa billati hiya ahsan, illa kecuali. Ada istisnain. Kita sudah mempelajari ya. Alat-alat pengecualian. Billati hiya ahsan, dengan cara yang terbaik. Ahsan ni makna dia adalah lebih baik ataupun terbaik. Hatta sehingga yablugha asyuddah, sampai ia dewasa. Okey. Jadi ini sudah jelas lah, tak perlu dijelaskan lagi bahawa kita itu dilarang menggunakan harta anak yatim ataupun makan anak yatim. Siapa yang makan harta anak yatim, maka apa yang dia makan hakikatnya adalah api. Ya. Wala taqrabu malal yatim. Janganlah kamu mendekati anak harta yatim menggunakan tanpa sebab ataupun tanpa kebenaran, itu sangat dilarang. Kecuali jika anak yatim itu dijalankan. Maksudnya diinvestasikan, dibuat bisnis untuk meraih keuntungan.
Dan keuntungan itu diberikan juga kepada anak yatim, bukan diambil sendiri. Ini diperbolehkan. Contohnya lagi, surah Al-Imran ayat yang ke-10. Ini perkataan amwalun, jamak kepada malun. Malun tadi malal yatim. Sekarang amwalun. Dalam Al-Imran ayat yang ke-10. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum. Innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a wa ulaika hum waqudun nar. Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang kafir, lan tughni anhum amwaluhum. Apa makna lan tughniya? Lan tughniya makna dia adalah tidak bermanfaat. Nah, kalau di sini tidak dapat menolak, lan tughniya tidak dapat menolak. Anhum amwalukum wala auladukum minallahi syai'a. Harta-harta benda dan anak pinak mereka sedikit pun tidak dapat menolak siksa Allah daripada mereka. Ini fokus kita sekarang. Amwalun. Harta benda mereka. Amwal ya. Dimudafkan kepada isim dhamir hum. Menunjukkan orang ramai. Hum di sini isim dhamir dia merujuk kepada alladzina kafaru. Amwalukum, harta-harta mereka, alladzina kafaru, wala auladuhum, dan tidak dapat pula menolak auladuhum, anak pinak mereka. Auladun di sini jamak kepada waladun. Waladun anak, auladun anak pinak ataupun anak-anak mereka. Syai'an makna dia adalah sedikit pun. Kadang syai'an makna sesuatu. Kadang dia bermakna sedikit pun. Bergantung kepada keadaan kalimat. Jadi di sini, innal ladzina kafaru lan tughni ankum amwalukum wala auladukum minallahi syai'a. Terjemahan secara manawi, sesungguhnya orang-orang kafir, harta benda dan anak pinak mereka sedikit pun tidak menolak siksa Allah daripada mereka. Wa ulaika hum waqudun nar. Dan mereka itu adalah bahan bakaran api neraka. Waliyadu billahi ta'ala. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Bahwa harta yang dikumpulkan oleh orang-orang kafir, harta benda ke emas permata, ke kereta, rumah, apa semuanya, hilang ke company, ke syarikat, ke begitu juga anak-anak mereka tidak akan bermanfaat sedikit pun bagi mereka. Maksud dia tidak dapat menolak siksaan Allah Subhanahu wa taala di yaumil qiyamah. Nah, beza dengan harta-harta orang Islam. Nah, kalau harta benda orang Islam apabila ia dimanfaatkan ataupun dibelanjakan fi sabilillah, maka harta itu akan menolong dia nanti, akan menjadi penyelamat dia nanti di yaumil qiyamah daripada siksa api neraka. Begitu juga dengan anak-anak mereka. Jika anak orang Islam ini menjadi anak-anak yang soleh, dapat menyelamatkan orang tuanya nanti di yaumil qiyamah apabila dia ataupun mereka ini diizinkan untuk memberikan syafaat kepada orang tua mereka. Ini beza dia lah antara harta anak orang kafir dan harta anak orang Islam. Oke, sekarang kita cari contoh malun dan amwalun dalam Al-Quranul Karim. Silakan. Siapa yang nak bagi contoh? Malun, amwalun. Surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi. Ayat 46. Ayat berapa? 46. 46. Tafadhal iqra ya Syekh. Okey.
Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya Yes. wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Syukran jazila, barakallah fiik. Surah berapa? Surah Al-Kahfi ayat 46 ya. 46. Al-Kahfi ayat yang ke-46. Okay, I find. Al-mal wal banun, harta dan anak pinak. Zinatul hayatid dunya, perhiasan kehidupan dunia. Wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Tetapi amal-amal soleh yang berterusan adalah lebih baik pahalanya di sisi Tuhanmu, serta lebih baik untuk menjadi harapan. Insyaallah tabaraka rahman. Yes, al-malu di sini makna dia adalah harta. Oke, al-akhar yang lain. Ada contoh lagi? Al-Baqarah Munafikun Al-munafikun. ayat 9 Ustaz. Al-munafikun ayat 9. Okey, al-munafikun ayat yang ke-9. Okey, tafadhali iqra'i. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Alright, okey, amwalukum makna dia adalah harta ataupun harta benda kamu. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la tulhiku amwalukum wala auladukum. Janganlah kamu dilalaikan oleh urusan harta benda. Tengok tadi, seperti mana yang sudah Ana jelaskan, kalau malun biasanya hanya bermakna harta. Tetapi kalau amwalun makna dia harta benda. Nah, oleh urusan harta benda kamu dan anak pinak kamu daripada anzikrillahi, daripada mengingati Allah Azza wa Jalla. Okey. Yes, ini termasuk. Jadi amwalun ni dia bentuk jamak kepada malun dan dimudhafkan kepada isim dhamir mukhatab iaitu kum. Okey, al-akhar yang lain. Tafadhal. Ada lagi tak contoh? Malun and amwalun. Surah Al-Baqarah 155. Surah Al-Baqarah ayat berapa tadi? 155. 155. Tafadhal iqra ya akhi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Masya Allah, tabarakar rahman. Yes. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Betul sekali. Minal amwali di sini, wa naqsim minal amwali, dan kekurangan daripada harta benda. 155. Ya. Dan kami pasti akan mengujimu dengan sedikit ketakutan. Minal khawfi, sedikit ketakutan. Wal ju'i, kelaparan. Wa naqsim minal amwali, dan kekurangan harta. Wal anfusi was samarat, wal anfusi dan jiwa, wasamarati dan buah-buahan. Yes. Jadi di sini al-amwal makna dia adalah harta-harta. Ini kedudukan dia menjadi majrur. Isim yang majrur, isim yang dijarkan oleh min di sini. Oke, silakan. Ada lagi tak? Nanti tadi surah apa ya? Surah apa tadi tu nanti? Ada tadi. Mana ya? Dah cukup dah, tak ada lagi ya. Malun dan amwalun. Ulaika hum waqudun nar, mereka itu adalah bahan bakaran api neraka. Oh, macam minyak petrol lah. Waliyadu billahi ta'ala. Macam mana nanti rasa mereka ni?
Sekarang awalu dan ula. Awalu dan ula makna dia sama. Awalun itu awal, ula juga awal. Tapi tak selamanya ula ni bermakna awal. Kita awalun dulu. Awalun. Dalam bahasa Melayu ni awal kan. Jadi bahasa Melayu tu diserap daripada bahasa Arab awalun. Yang awal. Yang pertama kali. Okay, contoh dia. Dalam surah Ali Imran ayat yang ke-96. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil-'alamin. Inna awwala. Tengok ni awwala. Makna dia adalah mula-mula ataupun yang pertama. Inna awwala baitin. Sesungguhnya rumah yang pertama kali. Jadi awal ni boleh kita terjemahkan yang pertama kali ataupun yang awal ataupun yang mula-mula. Sesungguhnya rumah yang mula-mula ataupun yang pertama kali wudi'a lin-nasi. Wudi'ah dibangun. Asal kata wudi'ah ni makna dia adalah diletakkan. Nah, kalau kita membangun pasti kita meletakkan lah. Meletakkan batu, semen apa kan. Wudi'ah dibangun. Ya, dibangun untuk apa? Untuk tempat beribadat manusia. Wudi'a lin-nasi. Dibangun untuk tempat beribadat manusia. Lalladzi bi Bakkah ialah Baitullah yang di Bakkah. Bakkah ni silakan dikasih nota catatan. Bakkah ini adalah nama Makkah. Nama lain daripada Makkah disebut Bakkah. Ada juga tafsiran yang disebut Bakkah di sini adalah Masjidil Haram. Ala kulli hal sama. Sebab Masjidil Haram itu adalah di Mekah. Jadi Bakkah ini adalah nama lain kepada Mekah. Ya. Mubarakan yang diberkati wa hudan lil alamin dan menjadi petunjuk bagi sekalian alam. Okey. Jadi fokus kita di sini adalah awalah, kan? Makna dia adalah awal. Cuman dalam tafsiran ni, dalam terjemahan ni, dia diterjemahkan yang mula-mula dibangun untuk tempat beribadat manusia adalah Baitullah yang di Bakkah ataupun yang di Makkah. Jadi di sini kita boleh menterjemahkan yang pertama kali dibangun ataupun yang mula-mula dibangun. Siapa yang membangun Ka'bah? Yang membangun Baitullah adalah Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi sudah jelas ayat ini menjelaskan tentang Ka'bah yang dibangun oleh Nabi Ibrahim alaihi salam yang dijadikan sebagai tempat beribadah pertama kali untuk manusia. Di mana Ka'bah itu diberkati, Makkah itu diberkati dan menjadi petunjuk bagi seluruh bagi sekalian alam. Ini awal baitin. Sekarang kita contoh ula. Awal ni tadi sudah. Awal baiti wudi'a lin-nas. Kita cari contoh nanti dalam Al-Quran. Sekarang kita pergi kepada perkataan ula. Al-ula disebutkan dalam surah Al-Lail ayat yang ke-13. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa inna lana 'alal akhirati wal ula. Yang bermaksud dan sesungguhnya kepunyaan kamilah al-akhirah, akhirat, wal ula dan yang awal. Apa yang dimaksud yang awal di sini? Yaitu dunia. Dunia yang terawal baru akhirat. Atau pertama kali dunia, kemudian yang kedua adalah akhirat. Jadi perkataan ula di sini makna dia adalah dunia yang awal. Maksud dia adalah dunia. Maksud dalam ayat ini adalah bahawa akhirat, negeri akhirat
dan negeri dunia, kedua-duanya milik Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita kerjakan di dunia ini mesti nanti akan dimintai pertanggungjawaban di akhirat. Oke, baik. Sekarang kita coba cari contoh al-awwalu ataupun al-ula. Tafadhal. Ada yang sudah ni? Ada contoh? Silakan boleh di-share. Al-Baqarah ayat 41. Al-Baqarah ayat yang ke-41. Iqra'i. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih. Okey, coba perhatikan di sini. Wala takunu awwala kafirin bih. Apa maksud dia? Ya. Saya ambil daripada yang mula sekali ya. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, dan berimanlah kamu kepada Al-Qur'an yang telah aku turunkan, yang membenarkan Taurat yang ada padamu. Wala takunu awwala kafirin bih, dan janganlah kamu menjadi orang pertama. Ini pertama nih. Awalah, yang pertama. Ya, jadi itu dalam contoh ini silakan bagi catatan yang awal ataupun yang pertama. Seperti yang ana sarankan tadi ya. Wala takunu awwala kafirin bi, janganlah kamu menjadi orang yang pertama ingkar kepadanya ataupun kafir kepadanya. Naam. Oke, silakan. Ada contoh lagi perkataan awwala ataupun al-ula. Oke. Al-A'raf. Al-A'raf ayat yang keberapa? Ayat 38, 39 tu ada. 38. 30. 38, 39 pun ada. Okey. Saya ambil yang 38, 39. Okey, naam. ikut yang 39. Wa qalat ulahum li ukhrahum. Yes, wa qalat ulahum li ukhrahum. Maksud dia, dan orang yang masuk terlebih dahulu. Ula di sini makna dia adalah terlebih dahulu. Ataupun yang terawal lah, bolehlah yang terawal. Jadi ula di sini makna dia adalah yang terlebih dahulu. Ya, li ukhrahum berkata kepada yang masuk setelah mereka ataupun yang setelah akhir. Ini pada ayat yang ke-39 surah Al-A'raf. Ataupun ya ayat yang ke-38. Yang ke-38 qalat ukhrahum liulahum. Ini kebalikan daripada ayat yang ke-39 ni lah. Jadi ula di sini makna dia adalah terlebih dahulu. Okey. Silakan kalau ada lagi al-akhar yang lain. Al-awwalu. Yep. Saya pun nak cari. Surah Duha, Ustaz. Surah Ad-Duha. Tafadhal iqra. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Yes, betul sekali. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Dan negeri akhirat itu lebih baik daripada negeri dunia, negeri yang awal. Ya, betul. Yes. Ada lagi? Surah Al-An'am. Al-An'am. Ayat 14. Al-An'am ayat yang ke-14. Silakan dibaca. Wala yut'am kul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Yes. Kul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Kul katakanlah inni umirtu, sesungguhnya aku diperintahkan
an akuna awwala man aslam, agar menjadi orang yang pertama berserah diri kepada Allah. Yang pertama. Yes. Oke. Baik, sekarang kita apa ya? Saya nak share dulu sekarang ayat. Kita boleh ni lah berlatih dulu. Oke. Baik, silakan buka surah An-Nisa ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-20. An-Nisa ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-20. Nah, kalau ada silakan tengok dalam ni. Baik. Ayat yang pertama silakan dibaca, siapa yang nak baca ni? Silakan Anti Suraya. Dibaca ayat yang pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Silakan yang Anti ketahui di sini, yang Anti sudah pelajari dalam buku-buku asas ni, silakan tunjukkan mana-mana kalimat yang sudah dipelajari. Fadal. Ya ayyuha. Okey. Nada anna isim manusia. Isim. Okey. Rabb. Nas ni apa makna nas? Manusia. Okey. Rabba. Tuhan. Kum, kamu. Nah, tadi isim mausul. Okey. Khalaqakum. Domir. Min harfujar. Nafsin majrur. Isim majrur. Apa makna nafsin? Nafsinnya diri. Diri ataupun jiwa. Yes. Okey. Lagi. Wahidah. Yang satu. Okey. Waw huruf ataf. Okey. Kalau aku ada belajar ke? Mana? Kalau tak payah. Yang Anti sudah pelajari je. Okay. Min harfujar domir. Okey. Zaujah domir. Waw ataf. Min harfujar. Kuma domir. Waw wanisa tu waw tu ataf.
Waw ataf. Oke. Rijalan ni apa makna rijalan ni? Rijal ni lelaki. Lelaki nisa'a Perempuan. perempuan. Oke. And then waw ataf. Oke. Taqullah. Alladhi isim mausul. Mausul. Oke. Bihi harfu jar hi dhamir. Then Oke. waw. Naam. Okay. Inna huruf taukid. Huruf taukid. Oke. Apa makna inna? Sesungguhnya. Sesungguhnya. Oke. Ada lagi tak? Karena dah aja ke belum? Belum lagi. Alai harfu jar. Harfu jar. Oke. Dhamir. Dhamir. Oke. Naam. Syukran jazakallah, barakallahu fiik. Oke, silakan. Yang ayat yang kedua siapa yang nak baca? Silakan. Nanti Zakaria. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabadalul habisa bil tayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Oke, silakan. Tunjukkan kata-kata asas yang antum sudah pelajari di sini. Yang pertama, wa, huruf ataf, oke. Atu setelah berikan al-yatama anak-anak yatim, Anak-anak yatim, oke. amwal Amwal, harta, harta-harta, oke. hum damir, Hum dhamir, wala tatabaddalu wa ataf la, la habun nafi yes, nahi. huruf nahi. Nahi. Oke. La tatabaddalu al-habisa bil tayyib Oke. Yes. Bi, harfu jar harfu jar tayyib yang baik. yang baik, oke. Wala ta'kulu wa ataf Ataf, la ta'kulu harfun nahi yes, huruf nahi, ta'kulu oke. amwalahum amwal harta Harta, hum damir hum dhamir, ila harfun jar ila harfu jar, amwalakum harta oke, harta-harta, oke, kata hum isim ya. damir Hum dhamir, inna sesungguhnya taukid ya, sesungguhnya taukid, oke. hu mereka sesungguhnya itu Hu, macam mana hu ni? innahu hu Yes, hu. nafi Apa nih? Hu nih. Disebut isim apa nih? sebut isim damir Ya, isim dhamir, oke. karena huban dosa Huban. kabir Yes. besar. Oke, naam. Oke, silakan. Syukran jazilah, barakallahu fiik. Yang ketiga, ayat yang ketiga, silakan Muhammad Zarid Ismail dibaca. Wa in khiftum. Tafadhal ya akhi. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. Oke, alright. Silakan yang pertama. Wa ataf. Wa ataf, oke. In ya. Yes. Apa mana in di sini? Oh, ini bukan inna, tetapi in je. Jika. In je. Yes. In khiftum jika. Jika ya, jika. Kata huruf. Oke, lagi? Situ fi. La di sini. La Ini la nafi ya, la nafi. fi. Yes. Lagi? Fi. Fi.
Fi disebut huruf apa? Jar. Yes, huruf jar ya. Huruf jar. Fi disebut huruf jar. Yes. Al-yatama isim majrur. Oke. Lagi? Majrur. Ma nafi. Yes, ma. Ma tabalakum. Ma di sini disebut ma apa? Mausul. Yes, sim mausul. Betul sekali. Lagi? Kum. Domir. Akum. Domir. La di sini? La? Lakum na. La di sini disebut huruf apa? Huruf? Jar. Huruf jar ya? Ya, huruf jar. Oke. Oke. Lagi? Mina. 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 Jar Huruf? juga. Huruf jar juga. An-nisa isim majrur ya. Isim majrur. Oke, silakan lagi. Wa. Wah. Ataf. Wow, atof. Oke. Fa'in. In. Yes, in. In di sini adalah kata huruf. Ya, kata huruf makna dia adalah apa? In. Jika ya. Jika Yes. Jika lagi. Alla ta'dilu. la La. La nafi ya. Oke. Au. Au. Apa di sini? Au disebut huruf apa? Au. Huruf atof ya. Ataf. Yes, huruf atof. Ma. Nafi. Bukan. Ini isim. Mausul. Nah, isim mausul. Betul sekali. Isim mausul. Kum. Domir. Kum. Isim dhamir. Oke. Zalika. Zalika. Isim apa? Dalam bahasa Melayu disebut kata tunjuk. Dalam bahasa Arab disebut apa? Syarah. Yes, isim isyarah. Oke. Alla ta'ulu. La nafi. La nafi. Alright. Masya Allah. Tabarakalrahman. Syukran jazila. Barakallah fiik. Baik. Sudah semua. Kita sekarang pergi kepada memahami doa. Muka surat yang ke-23. Jadi apa yang kita sudah pelajari hari ini ada 3 perkataan ya. Yaitu yang pertama adalah abaun. Makna dia adalah bapa-bapa. Ini jamak kepada abun ya. Kemudian malun. Jamak dia amwalun. Malun harta. Amwalun harta benda. Kemudian yang ketiga awalun. Ula. Awalun. Yang awal atau pertama sekali. Ataupun mula-mula. Ula. Yang pertama ataupun yang dahulu. Nah, ini mesti kita ingatlah. Nah, jangan kita hanya belajar, tetapi kita hafalkan nih. Ingat sentiasa perkataan-perkataan ini ada disebutkan dalam Al-Quran. Jadi kalau kita terjumpa dengan perkataan ini, kita senanglah untuk mengingat apa makna dia. Oke, sekarang kita pergi kepada doa. Buku doa muka surat yang ke-23. 22 nih sudah minggu lepas lah. Oke. Doa yang ke-29 yaitu menyaksikan keimanan. Menyaksikan keimanan. Maksudnya bersaksi bahwa dia beriman kepada Allah, kepada Rasulnya, dan kepada apa yang diturunkan kepadanya, kepada Rasulnya. Baik. Doanya dalam surah Ali Imran ayat yang ke-53. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asy syahidin.
Rabbana, wahai Tuhan kami. Nah, jap. Sebelumnya saya nak sebut di sini, diperhatikan ya. Ada yang tahu tak? Kira-kira doa ini siapa yang mengucapkan? Hawariyun. Yes, al-hawariyun. Hawariyun. Ada tahu siapa hawariyun? Pengikut setia Nabi Isa. Yes, betul sekali. Pengikut setia ataupun umat Nabi Isa alaihi salam. Ada yang tahu lagi berapa jumlah mereka? 12. 12. Yes. Jadi Al-Hawariyun ni dia merupakan pengikut setia Nabiullah Isa alaihi salam. Jumlah mereka Al-Hawariyun ni dia ada 12 orang. Dalam beberapa perkataan ulama. Kenapa disebut Al-Hawariyun? Disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir karena mereka ini pakaiannya putih. Ada yang berkata sedemikian. Al-Hawariyun. Disebut Al-Hawariyun lagi karena mereka adalah menjadi penolong kepada Nabiullah Isa alaihi salam. Nah, coba kita buka surah Ali Imran ayat yang ke-54. Ini kalau kita nak paham doa ni, kita kena pahamlah apa yang dimaksud ayat sebelum ayat ini. Ali Imran ayat yang ke-53. 53. Okey. Coba perhatikan tu. Pada ayat yang ke-50 54. 52. Ya, 52. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullahi amanna billahi washhad bi anna muslimun. Nah, untuk kita tahu bahawa doa ini adalah doa al-hawariyun, ini dijelaskan dalam ayat yang kedua, ayat yang ke-52. Yang bermaksud, maka ketika Isa merasakan keingkaran mereka Bani Israel dan berkata, qala man ansari ilallah, siapakah yang akan menjadi penolongku untuk menegakkan agama Allah? Qala al-hawariyun, para hawariyun yaitu sahabat setia Nabi Isa alaihi salam menjawab, nahnu ansarullah, kami adalah penolong agama Allah. Amanna billahi, kami beriman kepada Allah. Washhad bi anna muslimun, dan saksikanlah bahawa kami adalah orang-orang muslim. Ini orang Hawariyun ini bersaksi bahawa mereka ingin menolong agama Allah, ingin menyebarkan ataupun menegakkan agama Allah. Mereka juga mengatakan amanna billah, kami beriman kepada Allah. Washhad bi anna muslimun, dan mereka bersaksi bahawa mereka itu adalah orang-orang Islam. Nah, setelah mereka ini menyatakan kesanggupan diri mereka sebagai penolong Allah dan beriman kepada Allah dan bersaksi bahawa mereka adalah orang-orang yang berserah diri, maksudnya orang-orang Islam, maka mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asyahidin. Nah, kita terjemahkan secara harfiah dulu. Rabbana, kami beriman. Rabbana, wahai Tuhan kami. Amanna, kami telah beriman. Ini secara harfiah ya. Nah, silakan ditulis tu di bawah lagi supaya kalimat ini sentiasa diingati dengan maknanya. Amanna, kami telah beriman bima anzaltah. Bima, kepada apa? Anzalta, engkau turunkan. Wattaba'na, dan kami telah mengikuti. Amanna dengan ittaba'na ni merupakan fi'il madhi yang dipertemukan dengan nun dhamir nun mutakallim ma'al ghair. Jadi amanna ni makna kami. Amanna, kami beriman. Wattaba'na, dan kami mengikuti. Nah, di sini disebut dhamir mutakallim ma'al ghair.
yaitu kata ganti yang menunjukkan orang ramai yang berbicara. Nah, bima anzalta, anzalta engkau turunkan. Kata di sini ditunjukkan kepada Allah Azza wa Jal. Ini dhamir tak mukhatab. Ar-rasul makna dia adalah rasul, pesuruh, utusan. Uktubna, faktub. Faktubna makna dia adalah maka catatlah kami. Uktub di sini merupakan fi'il amar. Daripada fi'il madhi katabah. Fi'il mudhari dia yaktubu. Fi'il amar dia uktub. Katabah dia telah menulis. Yaktubu dia akan menulis. Uktub tulislah. Ataupun catatlah. Faktubna catatlah kami. Tulis kami ini. Ma'a bersama asyahidin, orang-orang yang menjadi saksi. Syahid ini makna dia adalah orang-orang yang menjadi saksi. Syahidin merupakan kata jamak kepada syahidun. Syahidun bentuk mufrad dia. Syahidun orang yang bersaksi. Apabila dibuat kepada jamak dengan cara ditambahkan iya dan nun. Menjadi syahidina. Orang-orang yang menjadi saksi. Ma'asyahidin bersama orang-orang yang menjadi saksi. Nah, sekarang kita tengok terjemahan secara maknawi. Wahai Tuhan kami telah beriman kepada apa yang telah engkau turunkan. Dan kami mengikut Rasulmu. Oleh itu suratkanlah kami beserta orang-orang yang menjadi saksi yang mengakui keesaanmu dan kebenaran Rasulmu. Jadi doa ini disebutkan ataupun dipanjatkan oleh Al-Hawariyun, pengikut setia baginda Nabi Isa alaihi salam. Jadi sekarang kita tengok apa yang dimaksud dalam doa ini. Mari kita tengok dalam tafsir Al-Tabari. Apa yang dimaksud dalam doa ini? Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asyahidin. Nah, kita senanglah kalau kita nak tengok tafsir sekarang, tak perlu kita beli buku yang berjilid-jilid. Kita cuman klik ataupun tulis ayat itu dalam Google, nanti dia akan muncul website quranqsu.edu.se Saudi Arabia. Ini kalau kita nak tengok tafsir, dia akan muncul 5 tafsiran. Al-Tabari, Al-Qurtubi, Ibnu Katsir, Al-Baghawi, As-Sa'di. Ini bagi yang paham bahasa Arab lah. Nah, kalau yang tak paham bahasa Arab jangan coba-coba. Baca terjemahan dulu. Nah, nih dalam tafsir At-Tabari disebutkan Rabbana amanna. Kata At-Tabari wa hadha khabarun min Allah azza wa jalla 'anil hawariyin annahum qalu. Doa ini merupakan berita daripada Allah Subhanahu wa taala tentang al-hawariyun yang mereka berkata Rabbana amanna, Rabbana wahai Tuhan kami amanna, kami beriman. Apa yang dimaksud beriman di sini? Ay saddaqna, membenarkan. Membenarkan, meyakini. Itu maksud dia. Yang dimaksud amanna, membenarkan. Membenarkan apa? Bima anzalta, yakni yang engkau turunkan. Yang kau turunkan ini maksudnya dia apa? Bima anzalta ala nabiyyika Isa min kitabika. Apa yang engkau turunkan kepada nabimu, yaitu Nabi Isa alaihi salam, yaitu kitab. Kitab apa yang diturunkan kepada Nabi Isa? Apa? Taurat ke, Zabur ke, Injil ke? Mana? Injil, ya, kitab Injil. Jadi para Hawariyun ini mereka beriman kepada Allah, beriman kepada apa yang diturunkan kepada Nabi Isa alaihi salam, yaitu kitab Injil. Wattaba'na ar-rasul. Apa yang dimaksud wattaba'na ar-rasul? Kami mengikuti rasulmu. Tuhan apa? Pesuruhmu, yaitu Isa. Apa makna dia? Yakni bidzalika sirna atba'u Isa ala dinika alladhi
ibta'astahu bihi. Kami menjadi pengikut Nabi Isa alaihi salam atas agama engkau yang engkau utuskan kepadanya. Maksudnya mereka ini mengakui sebagai pengikut Nabi Isa alaihi salam atas agama yang dibawa oleh Nabi Isa. Oke, kemudian faktubna ma'asyahidin, maka catatkanlah kami bersama orang-orang yang menjadi saksi. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Yaqulu fasbit sabata yasbutu fasbut asma'ana ma'a asma'il ladina syahadu bil haq. Maka tetapkanlah, catatkanlah, tuliskanlah nama-nama kami. Maksud nama-nama kami itu adalah nama-nama Hawariyun yang terdiri dari 12 orang tadi. Nama-nama mereka itu disuruh catat bersama nama-nama yang bersaksi tentang kebenaran. Maksudnya nama-nama mereka itu disuruh catat bersama nama-nama orang yang beriman kepada Allah, membenarkan apa yang datang daripada Allah, membenarkan apa yang datang daripada Rasul mereka. Wa aqarru laka bitauhid, dan mengakui ataupun menetapkan mereka kepadamu dengan ketauhidan. Yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, mereka yang disebut asyahidin. Ya. Jadi yang disebut asyahidin ini syahidu bil haq. Ya, syahidu bil haq, menyaksikan kebenaran dan menetapkan tauhid. Wa saddaqu rusulaka, dan mereka membenarkan rusul ataupun utusan-utusan Allah. Wattaba'u amraka wa nahika, dan mereka mengikuti arahan engkau, taat dalam perkara yang diperintah dan tidak bermaksiat pada apa yang dilarang. Faj'alna fi adadihim wa ma'ahum fima tukrimukum bihi. Lalu jadikanlah kami sebagai kumpulan mereka, di mana engkau sentiasa memuliakan mereka. Wa ahillana mahallakum, dan tempatlah kami bersama mereka. Wala taj'alna mimman kafara bika, dan jangan engkau jadikan kami sebagai orang-orang yang durhaka ataupun kufur kepada engkau. Wa sadda an sabilika, dan berpaling daripada jalanmu. Wa khalafa amraka wa nahyaka, dan menyelisihi perintahmu dan menyelisihi laranganmu. Ini yang dimaksud dalam doa ini. Jadi al-Hawariyun itu berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, mereka berdoa amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asyahidin. Mereka itu meminta agar mereka itu ditetapkan, dikumpulkan, dicatat bersama orang-orang yang menyaksikan kebaikan, yang beriman kepada Allah, mentauhidkan Allah, membenarkan apa yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini doa Al-Hawariyun. Doa ini juga kita boleh baca. Walaupun secara spesifik, ini adalah doa Al-Hawariyun, kita boleh membacanya. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asyahidin. Sebab dalam doa ini ada perkataan faktubna ma'asyahidin. Ya, ada sebuah ungkapan yang menyatakan bahwa kami memohon kepada Allah agar nama-nama kami, diri kita itu dikumpulkan bersama orang-orang yang menyaksikan kebaikan ataupun kebenaran. Itu orang-orang terdahulu dah. Jadi insya Allah kalau kita berdoa dengan doa ini, kita akan dikumpulkan bersama mereka. Bersama para nabi, para aulia, as-salihin, dan orang-orang yang terdahulu. Tentunya orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, insyaallah taala kita akan sambung pada minggu hadapan ya. Minggu hadapan yaitu doa yang ke-30. Mohon ampun dan dijauhi bebanan berat. Masya-Allah. Oke, apabila ada kesalahan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jalla. Kita tutup
pelajaran kita dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. أقول لكم جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.